Hai, saya Cikgu Rajai daripada Maths Case Team. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kalau kita tengok kenapa pelajar lemah dalam matematik. So, insyaAllah saya nak kongsi 5 perkara yang tuan-tuan sebenarnya boleh bantu anak kuasai matematik. So, tuan-tuan dan puan-puan, dalam matematik ini, matematik adalah satu subjek yang berkait-kait. Apabila anak perempuan lemah pada peringkat bawah, anak perempuan akan mula start lemah pada peringkat pertengahan dan seterusnya dia akan lemah pada peringkat atas. Contohnya, bila anak perempuan lemah dalam matematik, anak perempuan juga akan lemah dalam dalam subjek yang berkait dengan dia. Contohnya, subjek sains, fizik, kimia dan seterusnya, subjek-subjek yang berkaitan dengan bidang kejuruteraan di peringkat universiti. Tuan-tuan dan perempuan, bagaimana cara kita nak bantu anak perempuan kuasai matematik dengan baik? So, yang pertama tuan-tuan, yang pertama ialah tuan-tuan kena bantu anak kenal pasti. Sebab masalah matematik ni saya boleh katakan dia macam demam. Demam ni, bila kita sebut demam, dia ada demam panas, ada demam denggi, ada demam yang demam denggi dengan demam panas lah contohnya. So, bila demam panas, demam denggi, memang nama dia demam tapi ubat berbeza. Betul? So, macam mana untuk kes subjek matematik? Perkara yang sama juga, matematik ni macam demam juga. Bila anak kita kata anak kita lemah matematik, lemah yang macam mana? Kita kena kenal pasti. Jadi macam mana cara tuan-tuan dan puan-puan nak kenal pasti anak lemah matematik yang macam mana? So ada 5 perkara. Yang pertama, tuan-tuan kena kenal pasti anak perempuan lemah. Adakah anak perempuan lemah dalam bentuk asas matematik? Itu yang pertama, asas matematik. Yang kata asas tu apa? Yang kata asas tu adalah contohnya, kalau peringkat rendah, contohnya, adakah anak perempuan cuba cek tengok adakah dia lemah dengan soalan berkaitan dengan pembundaran, penukaran unit, tukarkan. Itu antara contoh-contoh yang kita sebut sebagai asas matematik. Yang kedua, kita cek sama ada anak tuan-tuan dan perempuan kuasai tak soalan yang berkaitan dengan fakta asas tambah dan tolak. Fakta asas tambah dan tolak. Contohnya, ialah soalan tu ialah diminta kita tambah 2,000 tambah dengan 35. 7,800 tolak 735. Soalan dia direct. Adakah anak perempuan clear tak benda tu? Itu yang kita sebut fakta asas tambah tolak. Yang ketiga adalah, adakah anak tuan-tuan dan perempuan kuasai soalan yang berkaitan dengan fakta asas darab dan bahagi? Contoh, dia bagi 3,850 bahagi dengan 19. Dua digit bahagi. Anak perempuan clear tak dengan soalan macam tu? So, kalau tak clear, so ini adalah susu galur yang ketiga. Kita check yang ketiga ni. Kalau dia tak lepas ni, dia takkan lepas yang keempat. So, yang keempat adalah, adakah anak tuan-tuan dan perempuan clear tak dengan soalan yang berkaitan dengan problem solving, penyelesaian masalah? So, yang penyelesaian masalah, ada kadang-kadang dalam soalan yang kata problem solving tu macam mana, kadang-kadang soalannya ialah soalan ayat sepenuhnya. Kadang-kadang ada problem solving yang jenis dia ada table, dia ada jadual, dia ada ayat. Ada juga problem solving yang jadi bagi carta pie, dia bagi ayat sikit. Adakah anak tuan-tuan dan perempuan clear dengan soalan yang macam ni? Dan yang kelima adalah soalan yang berkaitan kemahiran berfikir aras tinggi, KBAT. Jadi tuan-tuan dan perempuan, 5 susu galur ni, dari segi susunan dia, saya sebut susu galur sebab susunan dia ialah dia mesti kuasai yang pertama dulu. Kalau dia tak boleh kuasai yang pertama, dia akan fail yang kedua. Sebab yang pertama ialah asas matematik, yang kedua ialah asas operasi tambah tolak, yang ketiga ialah asas operasi darab bahagi, yang keempat problem solving, dan yang kelima ialah soalan berkaitan dengan KBAT. Dia lemah yang pertama, dia akan lemah yang kedua, lemah yang kedua, lemah yang ketiga. Sebab tu saya sebut matematik ialah satu subjek yang berkait-kait. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang nak tahu lebih lanjut macam mana kita nak bantu anak lebih detail, lebih powerful, sebenarnya tuan-tuan puan-puan boleh ajar anak sendiri di rumah sebenarnya, tapi ada teknik yang kita perlu faham dulu macam mana cara kita nak bantu anak. Jadi siapa yang nak tahu lebih lanjut boleh klik link video di bawah ni. Bukan gula-gula biasa, banyak manfaatnya.